Bulan 3 hari tu aku dah pesan. Okey, Sam, bagi review sikit, Sam. Kamera apa dulu? Jangan datang lagi. Public holiday, public holiday tidur. Eh, jangan bangun pagi-pagi pergi cayung. Nanti cuti cepat habis. Tapi kami tak serik. Haha. Alright, alright. Kita nak kayuh mana meh ini? Hari ni Lohang. Lohang eh apa tu? Bukit Volvo. Bukit Volvo. Bukit Volvo. Okey. Pukul 5 dah bangun ni. Pukul 5 dah bangun. Jam setengah boleh jarak kita menduit. Sekarang kita dekat highway Senang Besaru. Alamak, baru rekod. Ah, oh, siap warm up. Oh, siap warm up. Tak eh? Eh, jangan tawa. Jangan lupa subscribe eh. Oh, subscribe dah. Ah, ni Ima YouTube eh. Yeah. Ah, nanti subscribe kita punya juga. Alright. Kita punya kan Faiz. Okay, kita dah sampai dah kat Lohang. Okay, persediaan eh. Lain macam. Kita check tayar angin. Masalahnya tu lah. Kita check ruang angin. Rendah tu. Lembek eh? Tak masuk ke? Masuk ke? Masuk, masuk. Masuk eh? Bang, muka jangan serius sangat bang. Aduh, buka. Kita tim Lohang, kita akan split pada dua lah. Satu tim yang akan lead depan, yang akan lead untuk pace kita punya cycling. Tim belakang akan sweeper eh. Okay. Jadi kenapa pun masalah, daripada kita pergi kita punya route. Pagi ni kita akan start main dekat kawasan. Sorry hari ni tak dapat join bersama eh, sebab saya pagi ni ada urusan lain. Jadi saya kat sini pun wakil saya juga, ada adik saya kat sini, Amir. Eh, jadinya insyaAllah lah untuk event akan datang, kita orang akan melakukan yang terbaik. Okay, kita dah daki Bukit 7. Baru suku eh. Oh, lepak wah. Gambar-gambar tu. Oh, tolak ke? Ima, okey Ima, kau second last. Okey, nasib baik. Second last. Sudah abang tolak best sekali. Badan aku juga bagus. Aku mana tolak badan ni. Patah dua kata Pak Besu. Tak payah dua kata-kata dah. Dah tak kata-kata dah dia. Dah tak kata-kata. Jalan-jalan tengah Pak Besu cakap gitu. Dah tak sabar makan sebelah ni. Tak sabar dah telur mayong. Basikal aku mana? Basikal aku mana? Tahu tu dia dah hilang. Hey. Basikal dah hilang. Suara pun hilang. Pak Busu cek best sekali. Tolong angkat Pak Busu. Tolong tolak Pak Busu sekali. Tak tolak pun berat kan? Naik lagi. Pak Busu hiking ke? Payuk. Okay. Gang hiking. Masih kau hilang ah. Tengok Pak Busu. Pak Busu, basikal mana Pak Busu? Pak Busu hiking ni. Bawa orang, basikal. Tunggu gila lah. Kalau dah 10 orang, naik tu mampus ni. Aduh. Aduh. Last Pak Busu. Hey, gila kau, Jim. Marah dia Pak Busu. Dia scammer. Aduh, hai. Duduk. Kali ni ajak aku lagi dah. Ramai ah kalau kata nak. Takkan, ni lah. Takkan. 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 Ha. Ajam gagal. Betul?
Gagal. Tak puas. Tak puas. Kalau gini tak puas. Kita kayu, Bek. Tak, aku botak ke mana, Bek? Botak, aku cakap je, Bek. Eh, botak pulak. Ini ada alasan. Tunggu, Bek. Sikit lagi, sikit lagi. Tak boleh. Tak boleh. Okey, okey lah. Maju. Dalam basikal sayang. Eh, kayuh lah. Kalau rekod dia kayuh. Kemudian tutup muka, tutup muka. Masuk malam lagi. Ha? Sampai dah. Ada raja dah. Ada raja. Ada raja. Ada raja. Ada raja. Ada tiga bukit lagi. Ini raja. Lama main atas lah. Gagal, gagal. Gagal. Dah lah baju oren. Bawa malu baju oren je. Paling jujur, paling jujur tolak basikal. Dah muka-muka, jangan. Eh, Pak Bosu. Pak Bosu, sepatah dua kata. Sepatah apa? Tak bercabar. Tak ada bercabar. Tak ada pun nak kayuh lah. Tak ada pun nak kayuh. Sepatah dua kata, dah tak berkata-kata. Hari tu kata saya bercabar. Tujuh datang daripada jauh. Bayar tol lagi. Bayar RM7. RM7 lagi. Diorang cakap, malam kayuh 2 km payuh. Macam ni lah, lingkar tak nak layar lah. Tanya Amir, ini semua trek Amir. Jabat tak mencabar. Lepas ni kan, kalau ada jumpa, kita kena scam kan, sebeli kan. Wajah-wajah kena scam. Tak dah sampai jatuh. Tak perasan sampai jatuh. Ya kan? Aku nak open lah. Bukan Zul depan kau tadi? Tak, saya berat. Saya berhenti lama tadi. Urut jangan berlapis-lapis eh. Ni dah habis bukit. Bukit dah habis. Bukit dah habis. Okey, okey. Paling shortcut. Kena jaga on road. Jangan. Berdisiplin lah. Jangan nakal-nakal lah. Sorry lah. Pocong pergi. Pocong tak pergi. Pocong tak pergi. Jangan laju eh. Pocong pergi. Pocong pergi. Mandi, mandi. Mandi. Apa? Bukit dah habis ke belum? Cuma ada satu bukit ada naik TPM. TPM tu ada tinggi sikit lah. Lepas tu? Tinggi pacak ke? Lepas tak. Ah, pacak sikit lah. Nak mandi ke? Turun kat sini je lah. Tapi.
Kita tadi dah nak licin ke situ. Nasib baik boleh angkat lagi. Eh, ni lubang dalam tak kalau straight ya? Memang masuk. Eh, tapi bukit dia yelah jalan tak rata kan. Macam bahaya. Sikit sangat je turun. Tak puas. Jangan apa ke? Naik macam. Ke batu ni. Cepatlah Pak Busu, cepat. Birthday boy, birthday boy. Ya Allah. Kunyit tak ada kunyit. Boleh goreng lapar ni. Lapar eh, dah lapar. Jangan lupa walaupun aku tak dengar Facebook, tolong post eh. Ayo, botak is di mana-mana. Sekejap lah. Tak, kenapa tak ikut jalan pun tu eh? Ikut jalan tu eh? Sekejap je buat busuk eh? Haa. Tak ucap abang langkung. Okey. Alhamdulillah dah sampai dah. So ada sedikit gambar lah untuk kenang-kenangan. Oh, so dah hampir 25 km eh kita kayu. So ada sedikit ni gambar-gambar. Ah, ni geng-geng tayar gomok. Geng-geng resis ni. Ini kita ada abang muda kita. Steady. Ini kita punya pengarah program. Tuan Amir. Ni muka-muka happy lah sebelum kita kena scam. Sebelum scam, muka happy. Lepas tu masam masing-masing. Tapi steady. Ni antara gigi kita. Ni kesian Nama Azim kita eh. Kesian. Penat sangat tu mukanya. Ni nampak usuh. Jangan nyesal pula usuh. Okay, bye.